Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini, 3 proses permohonan BKM tahun 2022. Cara memohon, kemaskini BKM 2022, semak status permohonan. Cara memohon ataupun kemaskini BKM 2022, layari bkm.hasil.gov.my, klik permohonan baru ataupun log masuk kemaskini. Setelah berjaya log masuk, klik kemaskini permohonan. Masukkan nombor MyCard dan klik semak. Isikan semua maklumat yang bertanda. Klik teruskan, isi kode CAPTCHA dan klik sahkan CAPTCHA. Tandakan perakuan pemohon berkenaan. Klik butang hantar bagi meneruskan permohonan. Dan yang terakhir, setelah permohonan berjaya dihantar, klik butang cetak untuk simpan rekod permohonan. Rujuk langkah ini, klik permohonan baru atau log masuk. Setelah berjaya log masuk, klik kemaskini. Cara buat permohonan baru kemaskini bantuan keluarga Malaysia, layari bkm.hasil.gov.my, klik permohonan baru ataupun log masuk. Setelah Anda berjaya log masuk, klik kemaskini permohonan. Selepas itu, masukkan nombor MyCard dan klik semak. Isikan semua maklumat yang bertanda. Klik teruskan, isi kode CAPTCHA dan klik sahkan CAPTCHA. Tandakan perakuan pemohon berkenaan. Klik butang hantar bagi meneruskan permohonan. Setelah permohonan berjaya dihantar, klik butang cetak untuk simpan rekod permohonan. Bagi semak status permohonan diterima, setelah selesai membuat kemaskini maklumat, sila semak semula status permohonan Anda. Caranya, sila login seperti biasa dan lihat pada status permohonan. Pastikan ada dinyatakan permohonan diterima seperti gambar di bawah. Untuk maklumat lanjut, hotline BKK LHDNM 1800 882747, hotline BKK MOF 0388824565. Untuk talian bantuan khas kerajaan cawangan LHDNM, email bkm@treasury.gov.my. Untuk berita penuh, Anda boleh klik link yang saya kongsikan di description untuk kemudahan Anda sendiri. Terima kasih Malaysia kerana menonton.